Kan, dia dah first time ni. Bapak dia. Dia dah kereta baru. Steering straight. Bapak dia. Mama. Kalau korang boleh tengok muka dia kan. Aku tak pernah tengok muka dia serius macam tu kan. Sepanjang relationship tak pernah tengok muka. Hello guys, welcome back to my channel. Pada siapa yang baru sampai kat channel aku, nama aku Iman. Pada siapa yang dah subscribe aku, thank you so much. So hari ni kita ada dekat Aeon, dekat rooftop Aeon. Kenapa aku ada dekat rooftop Aeon ni? Sebabnya hari ni aku nak ajar dia bawa kereta. Dia tak ada lesen kereta, tak pernah bawa kereta. Betul ke tak pernah bawa kereta? Tak, so, pernah. Kereta mainan. Aku akan ajar dia bawa kereta lah. Kita tengok dulu dia punya progression macam ni. Kalau okey, kita akan ajar dia masuk parking dan kita akan bawa ke jalan besar. Tadi cakap nak bawa parking. Tak ada. Kita tengok dia punya progression. Kita tengok dia punya progression. Aku harap tak ada apa-apa yang jadi. Okay. Ada. Kalau jadi apa-apa, you cakap dengan mama, you cakap dengan mami. Ha? Cakap. You sepatutnya cakap dengan mami sebab kereta I jadi apa-apa. Tak. You yang nak ajak I kan. So, jom kita tengok. Kita cari kawasan yang tempat tak ada kereta. Oh, kat situ ada kereta. Kita akan cari belah-belah sana kot. So, jom. Ada kat sini. Ada kereta. Sabar. No entry. Okay. Kat sini, kalau siapa-siapa yang baru nak belajar bawa kereta ke, okey lah, drive kat sini kan, belajar. Tapi, tak direkomen oleh aku lah sebab, you, I cakap kat sini. Kenapa you share kat depan? Okay. I nak tunjuk pemandangan. Kamera pun dia tak pandai nak handle. Yelah, kita ni semua tak pandai. So lah, I dah reverse awal-awal ni. Kita reverse parking lah. So, senang nanti. You nak keluar, you keluar je terus. Oh, lagi satu. Kereta aku ni, kereta auto. So, maybe senang lah sikit dia nak belajar. So, you ready? Kita akan ikut prosedur JPJM tu and aku akan ajar everything lah. So first kita tengok kereta tu lah. Kereta okey semua, tak ada kemek ke apa. Semua kereta okey. Ayah, apa? Jom kita masuk eh. Ni kalau JPJ tak boleh pakai macam ni eh. Dia kalau JPJ betul dia tak boleh pakai macam ni. Dia kena ikut sasiah rupa diri. Okay, ni sasiah lupa diri ni. Okay. Oh, pandai eh, betul ke seat? Tak. Okay, the first thing is... Tengok, I dah pandai kan? Tak jadi konten kan? Okay, first kita tengok seat dulu lah. Seat. Okay, betulkan seat. Tempat duduk selesa pun semua. Kaki ni dah selesa, okay. Lepas tu kita try tengok dia punya signal pun semua, function kereta kat mana. Okay, sekejap. Sebelum tu. You tahu tak signal kat mana apa? Sebab orang Melayu ni dia tak tahu signal kat mana tau. So, nak lagi perempuan. So, kita tanya, tahu tak signal kat mana? Belah tu? Okay, naik ke atas untuk belah kiri and ke bawah untuk belah kanan. Lepas tu, apa lagi function kat situ? Mana I tahu? I tahu je. Dia ada lampu. So, buka. Okay, tu lampu kecil. Lagi satu. Okay, tu lampu besar. Kalau nak high beam, tolak ke depan. Yang tu lampu besar. Okay, yang belah sini, dia punya wiper. Yang tu yang belakang. Yang depan, tolak ke bawah. Ayah. Okay, tarik ke belakang untuk keluarkan dia punya air. Mana? Tarik ke sini. Tarik sini. Okay, lagi sekali. Tolak ke atas. Okay, wiper belakang tutup. Kena buka wiper belakang. Tarik. Pulas balik. Okay. Ayah. Okay, so wiper dah, signal dah. Lepas tu, check dia punya side mirror. Okay, side mirror. Nampak? Kiri kanan. Nampak? Okay, side mirror belah kiri. Nampak? Tak nampak. Betul kan lah. Kalau tak nampak, betul kan. Nampak tak pintu belakang kereta? Tak. Pintu? Serius lah. Tak nampak pintu belakang kereta. I nampak sikit. Okay, nampak lah tu. Nampak dalam kamera ni. Nampak tu. Okay, maksudnya nampak lah belah kiri kereta ada apa. Kalau ada motor lalu ke apa, nampak lah. Okay. So, first gear. Dia ada gear P. P untuk parking. Lepas tu, R, reverse and neutral. Neutral ni maksudnya free gear. Free gear. Maksudnya kalau you free gear, kereta ni boleh gerak macam tak ada apa-apa. Kalau you tolak, orang boleh tolak gerakkan kereta. Lepas tu D ni drive lah. Lepas tu 3 and 2 tu untuk gear 3 and gear 2. Biasa guna untuk naik bukit lah. Okay, so kita nak drive biasa je ni, jalan yang biasa. Drive biasa, N. N neutral, tak gerak, kereta tak gerak. Kita akan jalan dekat D, kita akan tukar dekat D. So setiap kali nak tukar gear, kena tekan brake. Okay, tekan. So mana satu brake? Ni kan. Tekan lah. Oh, tu minyak. Minyak. Dia ada dua je. Dia ada dua pedal je. Kalau kereta manual, dia akan ada tiga pedal. Clutch. Yang tengah tu brake. Yang you tekan tadi tu tekan minyak. So apa-apa, kalau nak langgar apa, you tekan je brake. Let's go. Kita start dulu. First tekan brake. Apa-apa nak buat apa-apa, tekan brake dulu. Okay, tekan brake. Okay, Tekan lama. Okay, Jatuhkan handbrake. Handbrake ni tekan main dalam. Tekan ke dalam. Jangan lepas. Tekan je. Okay. Ayah. Jatuhkan handbrake dulu. Tekan brake. Okay. Jatuhkan handbrake. Okay.
Tolak gay. Oh, oh, aku pula yang berdebar ni. Ayah. Cepatlah. Okey. Tolak dia ke tekan ni, tekan ni. Okey. Okey. Berapa tekan break eh, tang? Okey, lepas, lepas slow slow. Okey, lepas slow slow. Ya Allah. Break sini kan? Haa, break situ. Break kat tengah. Guna satu kaki je, jangan guna dua kaki. Okey, pusing, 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 pusing. Wah, dia boleh bawa kereta lah. Pusing, pusing. Ayah! Kita saya pergi sana. Okey, jangan tekan minyak, kita tekan break je. Biar dia jalan sini. Tekan minyak je dia pun. Dia laju lah, saya nak, nak you biasakan dulu. Okey, kau ke kanan, ke kanan. Saya tak tak berani ke kiri, banyak halangan ni. Nanti langkah hati. Okey. Okey. Corner balik, straight. Okay, lepas tu tekan minyak slow-slow. Slow-slow, tekan minyak slow-slow. Eh, oh, aku lupa, aku lupa, aku lupa. Seat belt kena pakai dulu eh. Seat belt dia tak pakai. Ayah. Oh. Ayah, ayah, ayah. Janganlah steering tu. Macam nak berhenti? Break. Break lah. Ha, pakai seat belt dulu. Okay, gang. Sorry gang, JVJ yang tak bertahu liat. Kena pakai seat belt dulu. Seat belt first. Okay, ready. Go. Slow-slow. Rasa nak laju, tekan minyak. Steering tu dah apa? Okey, jalan ikut ikut jalan ikut aero. Okey, langgar je tu. Okey, jalan atas jalan. Jalan atas jalan. Ni kat parking ni, ikut tu ikut anak panah. Ya Allah, dia pergi langgar macam ni je. Ya Allah. Okey, sini ikut ikut anak panah tu. Ni tak tahu. Masuk kanan ni, ikut anak panah ni. Okay, okay. Yang ni saya slow. Ya, kat depan tu. Lepas tu corner kat depan tu. Ayah, takut ya. Ya, boleh, boleh. Saya slow. Ayah. Saya slow, saya slow. Ya. Tekan brake je, jangan tekan minyak. Oh, depan, depan, depan. Depan, depan. Last, last. Oh, tengok muka dia. Muka ayah. Happy. Ayah. Okay, tekan minyak. Yang ni bawa drive macam biasa. Dia dah biasa dah. Okay, drive macam biasa. Tekan minyak. Ni kenapa makin ke kiri? Ikut anak mana, jangan langgar line-line kuning. Ya Allah! Hah? Hah? Ikut anak mana, kenapa dia belok sini? Ni dah main hentam lah ni. No entry pun dia masuk eh. Mana? Tengoklah anak panah dia, mana anak panah dia? Anak panah pergi sini! Habis kenapa dia lalu ikut sini? Ni tak boleh kan? Ni kalau ada kereta dia, main langgar je kereta. Dia tak jalan atas jalan ni. Dia diam pun. Okay, slow nak corner. Weh, dia main langgar je masuk dalam ni. Lalu atas jalan ni, jangan langgar line kuning. Jangan langgar line kuning. Slow-slow nak corner. Dia tekan minyak, kalau dia nak corner baru dia break. Kita parking kat teduh lah, kita parking kat teduh. Masuk dalam kotak parking. Straight je, straight je. Berhenti, berhenti. Gear, gear dekat P balik. Oh, aku pula takut eh. Jom, next kita ajar dia masuk parking. Okay, kat sana ada macam cone tu kan. So aku nak suruh dia masuk parking dalam cone tu. Sebab kat sini macam senang sangat dia nak masuk parking. Aku nak suruh dia masuk dalam cone tu. First aku alihkan kereta dulu lah. So tempat nak parking yang nak suruh dia parking masuk dalam cone ni. Serius lah. Ya, serius lah. Dia masuk dalam cone ni, reverse. So, I akan letak kereta macam ni. Okay, I akan letak kereta macam ni. You kena masuk kat sana. So, first thing you kena belajar. Kita tengok ni, side mirror tu. So, ni function ni side mirror tu. You agak-agak nak masuk bontok, nak masuk bontok kereta ni. Okay, yang ni depan sangat kan. So, you kena reverse. Ambil tepi. Ambil tepi. Nampak line kuning tu. Double line kuning tu. Okay, ambil tepi. Nampak line orang lintas tu. Okay, you berhenti kat orang lintas tu. Lepas tu, you pusing steering. Pusing habis. Pusing habis. You masuk dalam tu. Okay. Lepas tu, you kena tengok belah kanan juga. Sebab takut nanti langgar yang belah kanan punya. Okay, macam kereta air dia ada. Dia ada ni. So, you depan balik. Dia reverse balik. Yang belah kanan pun dia ngam-ngam. So, masuk je. Ayah, dia calar kereta lah. I tak tahu. You yang ajain. Okay. Nak parking. Okay, aku masuk dalam parking ni. So kat sini dah masuk parking. Sekarang ni aku bagi dia yang senang lah. Kita bagi level by level. Level ni level senang je. Dia just reverse je. Masuk reverse parking je. So dia just reverse je. Masuk je parking. Tak payah nak corner-corner lagi. Tahu tak nak parking kat mana? Haa, dalam tu eh. So sekarang ni sekarang ni aku akan ada kat luar. So dia akan bawa kereta semua. Haa, ayah. Tak nak ayah. Tak tahu. Ayah. Haa, okay. Aduk tepi, aduk tepi. Kita tengok dia progression ni macam ni. So dia akan just masuk parking. Reverse je. After dia dah pass ni, kereta akan duduk kat sebelah tu. Dia akan masuk reverse parking. Kena corner sikit. Ha,
reverse. Tekan brake dulu, apa-apa tekan brake dulu. Turunkan handbrake. Reverse. Tekan brake je, jangan tekan minyak. Ayang, sama ke tak ni? Tengok side mirror kiri kanan. Ayang, cepatlah, try lah. Try lah. Kalau nampak lebih ke kiri, lebih ke kanan, you pusing ke kiri. Tu lebih ke kanan tu, you pusing ke kiri sikit. Okay, pusing kiri. Ayo, ada kereta. Ke kiri, pusing ke kiri. Gila lambat dia nak masuk parking. Tangan tu kenapa silang tu? Ayah! Cepat-cepat, pusing ke kiri. Okay, straight je. Ke kiri, pusing kiri. Okay, lepas-lepas. Belah kanan ke tak? Pusing kiri. Okay, lepas slow-slow. Okay, straight je. Okay, okay, kanan balik. Straight je, straight kan. Kalau korang boleh tengok muka dia kan, aku tak pernah tengok muka dia serius macam tu kan. Elok. Sepanjang relationship tak pernah tengok muka dia serius macam tu kan. Banyak. Cepatlah. Straight je lah, masuk je lah, straight je. Tu tak lama. Yeah, you straight je dulu, ke kanan. Okay, reverse je, reverse je. Reverse je, okay. Okay, dah dah. Okay, dah lagi, reverse sikit. Okay, dah. Dah dah dah. Okay. P. Letak kat P. CP kan? Gila! CP tu! Okay lah, okay lah. Walaupun dengan bantuan suara aku. CP-CP je. Dia lebih belah sana lah. Belah sini dia rapat sikit. So next, kita parking reverse. Tak tahu lah, aku rasa mesti dia akan langgar punya sikit. Sebab dia CP-CP je kan? Oi, kenapa Andy filter? Oh, sorry, sorry. Andy, Andy problem. Tak buat. Ayang. Cepatlah. Kita duduk tengah-tengah jalan ni, ada kereta. Arkan. Reverse. Nanti kena belajar juga ni auto je, dah senang. Taulah, but I'm not ready. Tapi tak nampak dah. Okay, okay, okay. Wah, pandai. Tengok side mirror. Ayang. Cepatlah. Tekan brake kan? Tekan brake. Mampus. Ayang. Okay, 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 okay. You can do it, you can do it. Go slow, slow. Ingat macam yang cakap tadi. Berhenti dekat line merah, kuning hitam tu. Okay, lagi belakang lagi. Okay, dah slow. Okay, okay dah. Okay, pusing ke kiri. Lepas tu reverse slow. Okay, dah steering yang kacau. Okay, dah. Pusing, pusing kiri habis. Kiri habis. Dia bunyi ni dia buat lagi intense kan. Lagi, lagi. Lagi, boleh lagi. Okay, lagi. Pusing je habis, reverse slow. Reverse slow. Dia sikit tau. Zup. Zut. Zut. Tak apa, tak apa. Benda ni langgar, tak apa. Okay, go, go, go. Biba ni tengok, tengok belah sana tu macam tengok belah sini je. Belah sana langgar tak? Tak, memang tak dapat kon pun. Okay, lagi. Lagi. Sampai dia bunyi tik tu, you kena berhenti. Lagi, reverse belakang lagi. Okay, berhenti. Okay, pergi ke depan sikit. Eh. Tu P, ya Allah. Tu dia letak dekat P. Okay, depan, depan ni. Susah kan? Susah kan? Jadi orang ajar bawa kereta. Pusing je, pusing je. Okay, lagi, lagi. Okay, dah. Okay, stop. Stop. Okay, reverse balik, pusing kiri balik. Reverse balik, pusing kiri balik. Dia stop lah. Zup. Kiri habis, kiri habis. Go, go. Tengok belah sana apa. Okay, dah. Kereta dah straight dah. Okay, lagi sikit. Bagi kereta straight. Ni, ni, anggar. Pusing kanan lagi. Okay, straight kan kereta. Okay. Okay, straight, straight je. Steering straight. Bapak dia! Oh, dia langgar! Ah, depan je! Ke depan, ke depan, ke depan. Ke depan je. Ya Allah! Kereta aku! Ayah! Okay, depan lagi. Okay, dah. Kiri, kiri. Kiri. Langgar ke? Haa. Macam mana? Ya, kita tengok. Ayah! Okay, straight je, straight je. Okay, boleh. Okay, dah, dah, dah. Okay, settle. Oh, yo! Pandai, ya! Dah berjaya. Wah, muka bangga. Okay, you ke depan je. I tak duduk kat tepi you. Ke depan je, ke depan je. Dah pandai kan? Okay, ke depan je.
Wah, dah mandai eh, cik. Pusing lah. Bawa seorang pusing lah. Pusing je, pusing je. Dia biasa kan? Kan, dia dah first time ni. Bapak dia. Dia dah kereta baru. Mandai, mandai. Ada progression. Lepas ni, boleh sebab aku dah dah keluar makan, aku malah bawa kereta tau. Dah kenyang ni, penat lah nak bawa kereta. Dia tak ada lesen, so slow lah bagi dia belajar dulu. Nanti ambil lesen, settle lah. Wah, dapat anda ikut line eh. Wah, boleh je. Dia kalau ada orang ni boleh je bawa kereta. Tapi bila ada orang kat tepi tu, dia jadi takut lah. Sama lah macam aku first nak bawa kereta. Dia main langgar je. Patutnya kena break tu. Patutnya kena break. Jangan cakap nak masuk parking lagi. Nampak dia dadah tu. Dia shock pula bawa kereta. Weh, laju lain macam apa. Weh. Wah, asyik baik dia corner. Aku ingat dia nak langgar tadi. Wah, dia mesti dia gian ni. Tak nak stop pun. Tak nak stop pun. Aku dah panas ni. Okay dah stop lah. Wah, pandai eh. Oh, kalau ayah dekat tepi lah eh. Langgar je lain-lain kuning ni. Kalau ada kat tepi, dia langgar je lain-lain kuning. So, tu je vlog untuk hari ni. Aku tak tahu nak sambung sekali dengan vlog esok ke. Sebab esok aku nak pergi syuting. Tak tahu. Tengoklah kalau vlog ni panjang. Aku akan buat satu vlog ni je lah. Macam mana rasa? Ada nak drive lagi ke lepas ni? Kita ambil lesen dulu. Ambil lesen dulu? Rasa kena marah dengan JBJ. Line kuning yang langgar je tadi. Tapi yang kali kedua tu ada progression lah. Dia aku tak ada kat tepi tu. Maybe dia tak cuak sangat. So dia boleh ikut. Cuma dekat bonggo tu je dia tak berhenti tadi. Dekat bonggo tu dia tak berhenti. Main langgar je. Dia kena boleh slow-slow kat bonggo tu. Cuba lagi. Mission berjaya. Actually aku nak ajar dia drive ni kan. Daripada first date dulu lagi. Tapi baru ayah, sekarang. Ayah yang beritahu. Ayah. Okay guys, tu je. Thank you semua for watching. Bye. Jujur, jangan lupa for watching. Ada tak ada, jangan lupa like, subscribe. Semua dah tak ada. Ada marah letak sebab suka hati lah. Ayo. Nak like, tak nak like sudah. Suka hati. Okay. Okay, bye.